Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hafazan terakhir untuk surah An-Naml ayat ke-6 masih di muka surat sama dan 377. Okey. Ni baca dengan molek pen dan ni kalau murid-murid tak boleh ingat juga. Maklum untuk tahu lah nak agana dah. Dan baca ni tengok molek di Quran muka surat 377 tu dengan molek maklimah baca insya-Allah boleh baca dah. Sebab itulah maklimah nak masa pagi tu kita kelas TQS kenalah mari talaki. Mari tu maksudnya telefon lah maklimah dah nak talaki. Ni jangan talaki malas dah. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Wa innaka latulaq Al-Qur'an min ladun hakimin alim. Sekali lagi. Wa innaka latulaqqal Qur'ana min ladun hakimin alim. Tak ibu tak apa sebab dia sekali nafas saja. Eh? Sekali lagi. Okey, boleh. Wa innaka latulaqqal Qur'an ana min ladun hakimin alim. Okay. Mudah saja ayat ke-6 ni dia pendek saja. Maklim harap murid-murid boleh hafal, boleh ingat molek. Dan malam ni tasmik full deh ayat 1 sampai ayat 6. Boleh? Okay, bagus. Itu saja untuk hari ni. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.